juga. Ya. Islam sangat melindungi. Sebenarnya apa isu yang berlaku itu sebenarnya adalah di luar makluman pihak kerajaan Kelantan dan di luar saya telah berkunjung dengan isu yang sama. Sehari selepas saya mendapat maklumat, saya berkunjung ke negara Thai, berjumpa dengan pihak penguasa agama di sana. Dan mereka memaklumkan mereka pun tidak menerima apa-apa makluman permohonan perkahwinan. Maknanya mereka melakukan perkahwinan di luar, orang panggil illegal lah. Secara mengikut saluran tanpa pengetahuan pihak berkuasa, sama ada pihak berkuasa kerajaan Kelantan ataupun pihak berkuasa Thai, dan perkahwinan tu berlaku di luar Thai, dan yang budak perempuan itu pun juga rakyat Thai, ibu bapanya pun orang negara, apa, warga negara Thai. Jadi dalam isu ini tidak boleh menyalahkan kerajaan Kelantan. Kerajaan Kelantan mempunyai apa peraturan yang apa mempunyai peraturan dan undang-undang yang tegas bahawa apa jua perkahwinan yang melibatkan kanak-kanak bawah umur ada peraturan dan mesti melalui saluran. Maknanya bukan mudah boleh kahwin macam tu. Dan perkara ini diambil perhatian oleh pihak pemerintah. Jadi saya harap perkara ini tidak dijadikan polemik. Ini di luar konteks sebenarnya. Okay.